belakangnya ni rampuk pokok bunga lah tepi jalan semua tu kan. Bunyi letupan. Banyak berapa das? 6 das ada. Oh, banyak. 6 das. Lepas tu kita ingat bunyi macam kaya kokok bunyi mercum ke orang ketuk papan ke kan. Rupanya tengok polis dah ada, rupanya kes rompak lah kira. Oh, lepas tu dia tutup jalan lah? Polis tutup lepas jalan. Tu polis tutup jalan. Oh. Tapi bunyi letupan tu memang abang dengar lah. Masa tu abang kat rumah berapa orang? Abang seorang ke tepi-tepi jalan tu, nyanyi bunga, pokok-pokok tepi jalan tu. Memang kuat bunyinya, 6 kali. Kan? Kurang-kurangnya 6 kali lah. 6 kali ada bunyi tembakan. Ada bunyi kereta break ke apa? Ada tu tak ada, bunyi tembakan je dengar. Kita dengar bunyi tembakan je. Banyak mahal ni, bukan ni. Apa yang dipanggil untuk memaklumkan kejadian satu kejadian sanun bersenjata api yang telah berlaku lebih kurang antara jam 10.20 pagi tadi, di mana tim pihak polis mendapat tahu mengenai kejadian tersebut dan telah memaklumkan dan telah menghebahkan kejadian ini kepada operator atau tim jantas kita yang sedang beroperasi. Dan pada jam yang kurang 11.05 pagi, kurang jam 11.05 pagi, jam 11.10 pagi, salah satu daripada tim polis telah berjaya mengesan kenderaan yang digunakan oleh suspek Sambun, kedai emas yang kemudiannya kita dapat tahu sebuah kedai emas di Pasaraya Maidin di Meru, Jelapang. Selain usaha kita, tim tersebut telah pun berusaha untuk menahan kenderaan tersebut. Kemudian, tapi telah dibalas dengan beberapa tembakan daripada kenderaan suspek dan seterusnya memacu dengan laju. Dalam insiden tersebut, kenderaan polis telah bertembakan di bahagian bumper kenderaan polis. Seterusnya pihak polis telah mengejar kenderaan suspek dan tiba di satu persimpangan, kenderaan suspek telah terbabas dan melanggar pembahagi jalan. Seterusnya, suspek telah keluar daripada kenderaan, melepaskan tembakan lagi kepada pihak polis, terkena kepada tayar kenderaan polis, menyebabkan pihak polis terpaksa melepaskan tembakan untuk mempertahankan diri dan menstabilkan situasi. Akibat daripada tembak-menembak tersebut, seramai 3 suspek telah terbunuh, manakala seorang lagi dalam proses tersebut telah dalam keadaan beberapa tembak tersebut telah berjaya melarikan diri ke kawasan semak dan juga kebun atau estate kelapa sawit yang berhampiran. Dalam proses suspek tersebut melarikan diri, dia telah terjatuh dan tercicir sepucuk pistol yang digunakan dalam insiden tembak-menembak. Daripada pemeriksaan kita terhadap kenderaan yang digunakan oleh suspek, pihak polis juga telah berjaya menemui sepucuk lagi senjata api yang juga digunakan dalam insiden tembak-menembak semasa dalam proses
mencuba menahan dan mengejar kenderaan suspek tersebut. Pihak polis juga dalam kejadian ini telah berjaya menemui semula, saya percaya hampir kesemua barang-barang kemas yang disamun di gerai emas di pasaraya tersebut, dan kami dimaklumkan dari laporan yang dibuat oleh tuan punya kedai emas tersebut, nilai kerugian atau emas yang disamun itu adalah jumlah 1.8 juta ringgit. Dato' Parah pun buka suspek. Barang yang kecil je. Tinggi sikit dah tu. Kami yang